Salam guys, selamat kembali ke channel saya JJ The Humble. Memorandum dan petition berkenaan tuntutan pengeluaran wang KWSP RM10,000 akan diserahkan kepada Yang di-Pertuan Agong. Adakah ia akan membawa peluang yang cerah? Okey, sebelum tu guys, jika korang rasa channel saya ini bermanfaat, korang boleh like video saya ini dan subscribe pada channel saya, kerana saya akan bawakan pelbagai lagi informasi yang berguna dan bermanfaat untuk korang semua. Pada bulan lepas, pihak PPIM bersama dengan Tuan Azmi Bugis telah berjumpa dengan Datuk Seri Najib untuk menyerahkan memorandum berkenaan tuntutan pengeluaran RM10,000. Tetapi setakat hari ini, ianya masih tiada apa-apa berita daripada Datuk Seri Najib. Beliau telah berkata, kita tidak boleh mengharapkan pada satu dua orang sahaja. Kita kena berusaha untuk berjumpa dengan sesiapa sahaja yang sudi membantu kita untuk menuntut pengeluaran wang KWSP RM10,000. Dan hari ini Tuan Azmi Bugis telah menerima panggilan daripada Istana Negara yang meminta beliau untuk berhubung dan mengaturkan perjumpaan dengan pegawai pentadbiran urusan diraja yang mengendalikan urusan penyerahan memorandum dan petition, di mana memorandum dan petition ini akan disampaikan kepada Yang di-Pertuan Agong. Memorandum dan petition yang akan diserahkan oleh Tuan Azmi Bugis kepada Yang di-Pertuan Agong adalah petition untuk menuntut pengeluaran wang KWSP RM10,000 dan juga petition menuntut perletakan jawatan Tengku Zafrul. Katanya lagi, memang benar sebelum ini pihak kami telah menghantar petition, tetapi ia diserahkan kepada pegawai istana dan saya pula akan menghadap Yang di-Pertuan Agong atau Datuk Seri Bijaya bagi menyerahkan secara semuka dan berbincang apakah tindakan yang sewajarnya. Semuanya telah diatur, cuma tunggu ketetapan tarikh sahaja. Doakan semoga dipermudahkan urusan. Semoga tindakan Tuan Azmi Bugis ini akan mendapat perhatian ramai, termasuklah Yang di-Pertuan Agong, kerana memorandum yang dibawa oleh Tuan Azmi Bugis ini adalah suara rakyat yang sangat-sangat memerlukan pengeluaran wang simpanan mereka di KWSP untuk keterusan hidup, di mana ramai yang terkesan sejak pandemik COVID-19 melanda negara kita. Okay guys, stay tuned, stay update. Thanks for watching.